Salam sejahtera semua, selamat datang ke channel Fearless Lifestyle. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati semua, adakah Tun Mahathir sudah nyanyuk? Adakah Tun Mahathir hanya mampu berilusi lagi? Sekarang, dengan kedudukan yang kuku kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, apa komen Mahathir sebelum ini berkaitan dengan menumbangkan kerajaan, berkaitan dengan kedudukan Anwar Ibrahim selepas 5 ahli parlimen pembangkang menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan? Baru-baru ini Tun Mahathir membuat kenyataan PN boleh menumbangkan Anwar, sama macam langkah 5 MP bersatu. Ini adalah satu formula yang terbaru Tun Mahathir kongsikan kepada bos-bos besar Perikatan Nasional. Tapi apa komen Syabuddin Hussein ataupun Syabuddin.com yang berkata Tun Mahathir hanya berilusi? Adakah maksud berilusi itu Tun Mahathir ini sudah nyanyuk? Nah, mungkin menjadi pertanyaan-pertanyaan Anda di luar sana juga. Menurut Syabuddin, PN tak usah buang masa layan cakap Tun Mahathir. Lebih baik fokus hadapi PRU16. Nah, apa komen Muhyiddin Yassin dan Hadi Awang sebagai bos-bos besar Perikatan Nasional berkaitan dengan kenyataan oleh Tun Mahathir? Di sebalik kedudukan Anwar Ibrahim yang kian menguku untuk terus kekal menerajui negara, Tun Mahathir Mohamad nampaknya masih lagi berilusi tentang kejatuhan kerajaan. Menurut Syabuddin, ternampak dendam dan sakit hati yang bersarang dalam diri bekas Perdana Menteri dua kali itu lebih menguasai pemikirannya sehingga beliau tidak mampu lagi berpijak di atas hakikat realiti. Menyusul selepas 5 ahli parlimen bersatu mengumumkan sokongan kepada Anwar, Tun Mahathir berkata PN masih mampu untuk mengambil alih kerajaan dengan menggunapakai kaedah mengisytiharkan sokongan tanpa perlu keluar parti. Katanya kaedah itu ialah sebagaimana dilakukan 5 ahli parlimen bersatu yang mengumumkan sokongan kepada Anwar. Hakikatnya, tambah Tun Mahathir, PN juga boleh mendapatkan sokongan daripada ahli parlimen kerajaan untuk menubuhkan pentadbiran baru. Kalau ada 30 MP tak suka kerajaan, katakan dalam 30 orang daripada UMNO, Amanah dan PKR yang sedia tolak Anwar, ia boleh membawa kepada kejatuhan Anwar sebagai Perdana Menteri menurut Tun Mahathir. Nah, kata Syabuddin, mengapakah beliau masih berhayal mahu menjatuhkan kerajaan sedangkan jumlah ahli parlimen PN hanya tinggal 69 orang saja lagi ketika ini? Bagaimana Tun mahu menukar angka 69 itu menjadi kepada sekurang-kurangnya 112? Lagipun angka 30 itu, jika dicampur 69 ahli parlimen PN sedia ada, masih lagi jauh untuk mencapai jumlah 112 yang diperlukan untuk menjatuhkan Anwar. Mana lagi nak cekau sokongan selebihnya soal Syabuddin? Kesimpulan mudah di sini, bukan saja Tun Mahathir harus berhenti daripada terus berilusi dan berhayal untuk menjatuhkan kerajaan kepada PN, juga ingin diingatkan agar tidak melayan lagi sebarang cakap bekas pengerusi gerakan tanah air itu. Tun Mahathir pada hakikatnya sudah tidak relevan lagi dalam politik negara ini, apatah lagi bila bercakap untuk menjatuhkan kerajaan. Jika beliau relevan, tentulah dirinya tidak lagi hilang deposit dan GTA yang diterajuinya tidak kalah semua kerusi ditanding. Dalam keadaan sekarang, lebih baik PN lupakan saja sebarang niat untuk menjatuhkan kerajaan, karena perkara itu semakin mustahil.
Lebih wajar PN menumpukan usaha kepada mengukuhkan lagi parti bagi menghadapi PRU 16. Dengan yang demikian, ahli-ahli parlimen PN tidak lagi terpecah dan masih yang sama menentukan peruntukan untuk menjaga kawasan masing-masing juga akan diperoleh. Untuk berlawan, tunggu saja PRU 16. Buang masa PN jika melayan Tun Mahathir yang penuh dendam kesumat dan sakit hati kepada Anwar itu, kata Syabuddin. Apa komen Anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini. Kata Tun Dr. Mahathir Mohamad, bekas Perdana Menteri. Katakan, 30 ahli parlimen daripada Amanah, PKR dan UMNO tolak Anwar, ia boleh membawa kepada kejatuhan Anwar sebagai Perdana Menteri. Itu adalah kenyataan Tun Mahathir. Saudara-saudara yang amat dihormati semua, baru-baru ini sudah jadi 5 ahli parlimen dari pembangkang yang menyatakan sokongan terhadap kerajaan perpaduan. Dan apa komen Tun Mahathir? Tun Mahathir rupanya masih berpikir bahwa kerajaan akan masih berisiko akan dapat ditumbangkan. Kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menurut Tun Mahathir, PN boleh tumbangkan Anwar sama macam langkah 5 MP Bersatu. Saudara-saudara, baru-baru ini denda RM 100 juta untuk mana-mana ahli parlimen UMNO yang menyatakan sokongan kepada Perikatan Nasional. Nah, saudara-saudara, apa yang dinyatakan Tun Mahathir ini? Mungkinkah satu formula yang patut diteliti oleh Muhyiddin Yassin? Apa yang saya lihat sebagai pemerhati politik? Saya melihat bahwa kerajaan pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim akan kekal sehingga pilihan raya umum ke-16. Akan kekal sehingga PRU 16. Tapi Tun Mahathir kata, boleh, PN boleh tumbangkan Anwar sama macam langkah 5 MP Bersatu. Nah, ada yang kata sebelum ini Tun Mahathir patut rehat. Tun Mahathir patut berhenti daripada politik bersara selepas kekalahan teruk Mahathir pada pilihan raya umum ke-15 yang lalu. Tetapi tidak dapat dinafikan Tun Mahathir masih aktif, bahkan dilantik sebagai penasihat bagi 4 negeri tadbiran TAS Perikatan Nasional. Bekas Perdana Menteri berkata, PN masih mampu untuk mengambil alih kerajaan dengan menggunakan kaedah 5 ahli parlimen pembangkang. Mungkin ada yang tertanya-tanya di ruangan komen sekiranya melihat video ini. Adakah Tun Mahathir ini sudah nyanyuk? Adakah Tun Mahathir ini sudah tak dapat faham apa yang berlaku berkenaan dengan politik Malaysia? Kalau nak kata begitu pun mustahil juga. Tun Mahathir sudah mempunyai pengalaman yang luas, bahkan menjadi satu-satunya rakyat Malaysia yang menjadi Perdana Menteri sebanyak 2 kali setakat ini. Mahathir berkata PN boleh mendapatkan sokongan ahli parlimen kerajaan untuk menubuhkan tadbiran baru. Untuk dirikan kerajaan, PN perlu ada jumlah wakil rakyat lebih 112. Macam mana nak dapat? Kaedah sama seperti 5 MP Bersatu sokong Anwar. Mereka tak keluar parti, maka tak digugurkan sebagai ahli parlimen. Menurut Tun Mahathir, kalau ada ahli parlimen tak suka kerajaan, katakan dalam 30 orang daripada UMNO, Amanah dan PKR tolak Anwar, ia boleh membawa kepada kejatuhan Anwar sebagai Perdana Menteri. Tidakkah Tun Mahathir berfikir bahawa daripada kepimpinan UMNO, siapa ahli parlimen yang sanggup membayar RM 100 juta untuk menyokong pembangkang, menyokong Perikatan Nasional untuk beralih sokongan daripada kerajaan? Menurut Tun Mahathir lagi, dengan itu, parti lain termasuk PN boleh pilih orang lain sebagai Perdana Menteri.
seperti ketika Muhyiddin Yassin dijatuhkan selepas 15 ahli parlimen UMNO menarik balik sokongan. Seterusnya Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Perkara ini boleh diulang sekarang, katanya dalam program Minggu Negarawan. Selain Mahathir, turut menjadi panel program adalah pengarah eksekutif. Baru-baru ini, ahli parlimen Bukit Gantang, Syed Abu Hussein, menjadi wakil rakyat bersatu kelima yang menukar sokongan kepada Anwar. Dengan ikrar sokongan mereka, Anwar kini mempunyai sokongan 152 ahli parlimen. Bagaimanapun ini tidak dapat dibuktikan sehingga pengundian blok berlangsung di Dewan Rakyat. Saudara-saudara yang amat dihormati, ini kenyataan Tun Mahathir. PN boleh tumbangkan Anwar sama macam langkah 5 MP bersatu. Rasanya, Muhyiddin Yassin dan kepimpinan PN yang lain perlu meneliti kenyataan Tun Mahathir ini. Apa komen Anda, saudara-saudara? Mungkinkah Tun Mahathir sepatutnya benar-benar perlu rehat? Ataupun dengan kenyataan ini, Tun Mahathir tidak berpikir langsung tentang RM 100 juta yang perlu dibayar oleh ahli parlimen UMNO sekiranya menyatakan sokongan terhadap Perikatan Nasional. Anda boleh komen di bawah, masing-masing ada pendapat. Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.